Tak payah call. Ustaz tu tak free. Sekolah tu tak jawab. Ha, tahulah masalah dia tu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu pada level kita menghubungi mereka. Tetapi apakah seterusnya? Seterusnya adalah untuk kita bersama menguruskan mu'alaf. Adakalanya saya tidak akan nafikan bahawa kewangan menjadi antara sebab dan kewangan juga menjadi isu untuk mu'alaf-mu'alaf ini. Mereka memerlukan duit dan mungkin kita terfikir sebab itulah bro, saya tak nak terlibat dalam menguruskan mu'alaf saudara kita kerana kerap kali berdepan dengan masalah duit. Jadi saya tak ada duit. Begini tuan-tuan dan puan-puan, jangan mengambil suatu kes membantu di luar kemampuan sehingga kita kena berhutang. Dan untuk tuan-tuan dan puan-puan, adalah lebih baik untuk rapat dengan mana-mana jabatan agama ataupun NGO bagi mengenal pasti. Kerana saya sekali lagi, saya perlu beri penekanan. Tidak semua kes saudara kita yang tuan-tuan dan puan-puan terima itu adalah genuine, adalah asli. Kerana ada mereka adalah syndicate. Ada di kalangan mereka memang kerjanya minta bantuan sahaja. Katanya tak dapat kerja. Tetapi bila kita carikan kerja, tak nak pula kerja. Jadi semua tu ada. Bagaimana kita nak kesan? Nak kesan kena rapat dengan organisasi supaya boleh check, boleh kenal pasti dan sebagainya. Tetapi bila kita sebut tentang bantuan kewangan, tak setiap kes mesti dirujuk kepada pihak Jabatan Agama ataupun Baitul Mal untuk bantuan. Jikalau bantuan itu, ini tip saya dalam bagi bantuan kewangan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jikalau ada saudara kita yang datang kepada tuan-tuan dan puan-puan meminta bantuan untuk pendidikan. Dia kata dia nak belajar. Nak belajar bagus. Jangan berhenti dari situ dan terus bagi duit. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan tanya kat dia, awak nak belajar kat mana? Dia kata, saya nak belajar kat tempat tu. Okey, berapa lama? Okey, berapa jumlah dia setahun? Dia kata sekian banyak. Okey, boleh dapatkan tak nombor telefon sekolah itu, tahfiz itu, universiti itu? Jikalau mereka gagal menjawab, kata tak ada, boleh tak tengok surat tawaran? Kalau surat tawaran pun tak ada, nasihat saya, satu sen pun jangan bagi. Sebab dia menipu. Kalau dia kata, ah, inilah surat tawaran. Dan kadang-kadang ada surat tawaran sekalipun, belum tentu asli. Apa kami akan buat? Dia sangat gemetar bila kita call depan dia. Okey, tunggu sekejap ya. Saya nak call sekolah tu. Call. Kalau dia asyik kata, tak payah call. Ustaz tu tak free. Sekolah tu tak jawab. Ha, tahulah masalah dia tu. Dia kancong. Dia sedang menggelabah. Tapi kalau betul, call. Betul. Berapa dia punya fee? Oh, setahun RM2,000. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, sponsor. Tapi bukan suruh guna duit sekarang. Jangan bagi dia duit RM50 ke RM100. Bukan. Tapi kata, okey bagus awak nak belajar kan. Saya akan kumpulkan sama kawan-kawan saya. Kami akan terus bayar yuran. Kamu terus pergi belajar. Senang. Sebab kalau bagi dia RM500, belum tentu duit itu digunakan untuk belajar. Itu untuk belajar. Ada yang nak perubatan untuk bantuan kewangan. Minta surat sakitnya apa. Saya pernah terima beberapa kali saudara kita minta duit. Lalu ditunjuk. Dia hantar gambar. Mengerikan. Kakinya patah. Mukanya cala. Lalu saya tanya dia. Dia kata, Brother Fidaus, boleh tak bagi duit saya nak discharge ni? Berapa? 300 je. Saya kata, okey. Awak kat hospital mana? Adalah saya dekat hospital. Saya dah nak discharge lah. Tak apa, awak dekat hospital mana? Bagi tahulah, saya bayarkan. Dia kata, Brother Fidaus, awak tak percaya kat saya ke? Bukan saya tak percaya kat awak. Tapi saya nak bagi duit tu terus kepada hospital. Tak apa, Brother bagi dia dekat akaun saya. Nanti saya bayar. Lepas tu dia kata, kalau brother tak percaya kepada saya, lepas tu dia hantar satu keping gambar X-ray dia. Kesilapan dia paling besar dalam kehidupan dia yang dia menyesal seumur hidup adalah hantar gambar X-ray tu. Tahu sebab apa? Sebab bila hantar gambar X-ray, bawah X-ray tu, dia ada nama hospital yang buat X-ray. Dia tak tahu. Selain daripada pendakwa, saya juga kerja forensik. Saya call hospital tu, saya tanya, hello, ni hospital sekian ke? Ya. Saya nak tanya, sekarang ni ada tak pasien yang baru dimasukkan kerana aksiden patah kaki, nama dia sekian. Dia kata, minta maaf ni maklumat sulit tak? Sebab saya nak bayarkan. Dia kata dia tak ada duit nak bayar. Saya nak bayarkan. Dia cek nama tu, boleh dapatkan IC dia tak? Sebab dia nak bantuan daripada kami, dia dah siap bagi IC dia. Saya bagi nombor IC sekali. Oh, ada pesakit ni. Tapi yang itu tahun lepas punya. Assalamualaikum. Bila saya tanya kat dia, you betul dekat hospital? Saya baru ke hospital.
You punya case tahun lepas, bulan 9. Minta maaf brother, saya betul-betul tak berniat nak menipu. Saya kata, sudah terlambat, maaf kamu. Maksudnya tuan-tuan perempuan, kita nak membantu, tetapi jangan sampai dimanipulasi dan ditipu. Kita ada cara kita. Ada orang kata, saya dihalau keluarga. Ingat, dihalau keluarga, cakap awak sekarang duduk kat mana? Sewa rumah. Oh, dihalau keluarga sewa rumah. Sebab tu saya perlukan bantuan. Awak kerja tak? Tak kerja. Tak apalah. Awak nak duit berapa sebulan? Oh, saya perlukan dalam RM500 untuk bayar sewa. Tak apalah. Awak datang tolong bersihkan rumah saya, cuci pinggan, seminggu 2 kali, sebulan 8 kali, saya bayarkan sewa awak. Jangan bagi free money. Jangan bagi macam tu je. Bagi dia buat sesuatu. Awak sihat kan? Tolong potong rumput. Awak sihat kan? Tolong kemas ni. Awak nak duit berapa? 50. Okey. Tolong cuci kereta walaupun kereta semalam baru cuci. Tolong cuci kereta, tolong vacuum kereta. Make sure mereka buat sesuatu. Jangan bagi free money. Bagi free money, tuan-tuan perempuan, dalam menguruskan saudara kita, tanpa kita tidak sedari, kita sedang membantu membiarkan sekumpulan saudara kita yang nak jadi peminta sumbangan profesional.